啊，不不过呢，垃圾的时间好少哦。过呢六日呢？哎，两只，两只六日啊？哎，不讲这里，不说伊，我我做梦这两只，我准是多的啊，多大个，多大型的。这两只是不博士啊，比如这里是臭大包，臭大包多只。这里这里好只，好只，这里这里，这里好几只，臭大包，哎，还只，这里只，你讲起码都一只，那么多只，哦，哎，国外人还没人，没人国外。A D O， 好 A D O， 叫叫我了吗？叫我，我叫我，啊，对了，昨天我搞完了，光时间都买都是这样了。哦，这里中科的搞起来啊？哎，叫我叫我进来再搞完你啊？然后我不讲别人三十年，你要你讲别人。哦，有去请的啦，有去请人的。有啦，有啦，我 A D 咯。差不多几岁人，差不多几岁人哦，过这里人老啊吼，啊骑骑骑多少多少岁嘞？骑多少？ AD 多少岁啦？ AD 多少岁来？我八成。我八成啊？头天叫伊来来只狗啊？哎，头天叫来只狗啊？是啦，在公园叫伊来。哦。Yang buat tongkang ini orang Jawa, siapa? Namanya Edi ya, orang Jawa dari Jakarta. Oh, sudah pulang ya? Pengalamannya udah lama buat ini. Oh, 30 tahun buat ini, Edi dari Jakarta. Jakarta ya? Jakarta. Oh, orang Jawa. Jadi dipanggil aja namanya Edi aja lah. Oh Edi. Jadi dipanggil ke sini untuk buat ini ya. Jadi satu untuk Surabaya kecil, satu untuk ini. Raja Ami. Sungai Bakau. Sebakau kah Surabaya kecil lah. Kopi lagi. Kamu siapa kamu?